Pada awal darurat, perusahaan negeri hampir lumpuh. Pengganas komunis bersorak sambil lombong-lombong terhenti kerja. Ladang getah lengang dan perhubungan berkicai. Sedutan filem itu tadi menggambarkan kejahatan, keganasan dan kezaliman komunis di negara kita. Mahukah kita hidup dalam keadaan seperti itu? Rasa tidak selamat, tidak tenteram dan hidup dengan penuh ketakutan. Oleh itu, kita mestilah bersama-sama dengan kerajaan berganding bahu untuk membanteras fahaman dan bahaya ancaman komunis di negara ini. Tajuk pelajaran sejarah kita pada hari ini ialah penyusupan dan kegiatan pengganas komunis di negara kita. Pelajaran ini akan menerangkan bagaimana pihak komunis cuba menggulingkan sistem pemerintahan yang sedia ada untuk digantikan dengan Republik Komunis Malaya. Seterusnya, memperlihatkan kesungguhan dan kesanggupan kerajaan membanteras ancaman komunis untuk mewujudkan kesejahteraan dan keamanan. Oleh yang demikian, permuafakatan rakyat dan kerajaan merupakan senjata yang paling ampuh dan berkesan untuk menghadapi bahaya fahaman komunis di negara kita. Tahukah anda bagaimana ideologi komunis berkembang di negara kita? Ideologi komunis diasaskan oleh Karl Marx pada pertengahan kurun ke-19 di Eropah. Komunisme menentang golongan feudal, golongan imperialis dengan menggunakan kekerasan dan kezaliman untuk menggulingkan pemerintahan yang sedia ada bagi digantikan dengan pemerintahan bersifat komunis. Komunisme memperjuangkan masyarakat tanpa kelas, memilik negarakan tanah dan perindustrian seperti yang diamalkan di Rusia dan China. Pada bulan Julai 1919, komunis antarabangsa mengarahkan parti-parti komunis di Eropah untuk menyebarkan ideologi komunis ke seluruh dunia termasuk Asia Tenggara. Ideologi komunis di Malaysia telah disebarkan oleh Parti Kuomintang dan Parti Komunis Nanyang. Mereka menggunakan ejen dan kader-kader komunis untuk mempengaruhi anggota dalam kesatuan-kesatuan sekerja, persatuan-persatuan, kelas-kelas malam dan penerbitan orang Cina. Pada tahun 1924 hingga 1930, Parti Komunis Indonesia cuba menyebarkan ideologi dan fahaman komunis kepada orang-orang Melayu di tanah Melayu. Walau bagaimanapun, ideologi dan fahaman komunis tidak diterima oleh orang Melayu. Mengapakah orang Melayu enggan menerima ideologi dan fahaman komunis tersebut? Ini adalah kerana fahaman komunis tidak mempercayai kewujudan Tuhan ataupun etis. Fahaman komunis juga bertentangan dengan adat resam dan nilai-nilai hidup orang Melayu dari dahulu hingga kini. Selain itu, komunis juga menggunakan kekerasan dan kezaliman untuk mencapai sesuatu matlamat. Pada tahun 1930, Parti Komunis Malaya telah ditubuhkan. Tujuannya adalah untuk menubuhkan Republik Komunis Malaya di negara kita. PKM telah melatih ramai kader dan ejen-ejen untuk menyusup ke dalam kesatuan sekerja bagi menambah keanggotaan. PKM juga cuba bertapak di Sarawak tetapi gagal kerana tidak mendapat sambutan. Pada tahun 1935, anggota PKM telah bertambah dan mereka mula menjadi agresif. Mereka telah melancarkan banyak mogok dan sabotaj untuk melumpuhkan ekonomi British pada ketika itu. Salah satu mogok yang terbesar ialah mogok di Lombong Arang Batu yang bertempat di Batu Arang, Selangor. Seramai 6,000 orang buruh telah melakukan mogok dan sabotaj dan cuba mengambil alih Lombong Arang Batu tersebut.
British telah bertindak balas dengan menghantar 300 orang anggota polis bagi membanteras mogok dan sabotaj tersebut. Ramai pemimpin komunis ditahan dan ramai di antara mereka yang telah dihantar pulang ke negara China. Kedudukan PKM bertambah kuat semasa pendudukan Jepun di Tanah Melayu. Mereka telah menawarkan kerjasama dengan pihak British untuk menentang Jepun secara taktik menentang gerila. Pihak British telah membantu PKM dengan melatih anggota PKM di sekolah khas 101 di Singapura. Mereka juga telah menubuhkan Parti Malayan People Anti-Japanese Army yang bertujuan menentang Jepun secara perang gerila. Apakah bentuk bantuan yang diberikan oleh pihak British kepada MPAJA? British telah memberi bantuan senjata, rahsia, maklumat, perubatan kepada Force 136. Pasukan Force 136 inilah yang menyalurkan bantuan kepada MPAJA. Selepas Perang Dunia Kedua, pentadbiran tentera British telah memerintah Tanah Melayu. Pentadbiran Tentera British atau PTB telah meminta MPAJA dibubarkan. Ahli MPAJA bersetuju dan mereka telah memulangkan senjata kepada pihak British. Setiap anggota MPAJA yang menyerahkan senjata diberi wang tunai sebanyak RM350 dan seguni beras. Walau bagaimanapun, tidak semua ahli MPAJA menyerahkan senjata mereka kepada pihak British. Sebaliknya, telah menyembunyikan sebahagian daripada senjata tersebut di dalam hutan untuk digunakan dalam pemberontakan yang akan datang. Oleh itu, PKM telah menukar corak penentangan dengan menyertai parti politik. Bagaimanakah keganasan komunis bermula di negara kita? Pada tahun 1948, wakil-wakil PKM telah menghadiri Persidangan Pemuda Komunis Asia di Kolkata, India. Dalam persidangan tersebut, mereka telah membuat satu resolusi iaitu untuk mengadakan pemberontakan komunis secara bersenjata di seluruh negara, terutama di Asia Tenggara. Oleh itu, PKM telah menubuhkan unit gerila yang dinamakan Malayan Racist Liberation Army atau MRLA, di mana tugas mereka adalah untuk menyerang ladang-ladang, lombong-lombong milik syarikat British, menyerang balai polis, membakar kilang, membakar bas, merosakkan dan mengalih landasan kereta api dan membunuh mereka yang disyaki bersubahat dengan British. Kemuncak keganasan ini ialah apabila mereka membunuh 3 orang pengurus ladang berbangsa Eropah di Sungai Siput, Perak. Pesuruhjaya Tinggi British pada ketika itu, Sir Edward Jenn, mengisytiharkan darurat pada bulan Jun 1948 demi melindungi kepentingan ekonomi British di Tanah Melayu. Untuk itu, sekian dulu. Kita jumpa lagi.